Babit mangat eh. Masa kaya ang makuan na ito. Oke.
bang apa? Mulai bulan. Bulan. Oh, mana nih? Bulan apa? Bulan apa? Bukan apa? Nak, ulang Mars, Mars. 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 Papa. Ayna. Tapulan nun mesin kasih yang bata. Oh, rada. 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 Ipadol itu dapat ke layo. Oh, iya. Tahu san tahu. Rada lagi dai. Inaya anak inaya. Bantai diri nak kan. Halo master ke raja mai. Ke praktis, ge praktis ni dah ni aku nak waktu ni mau sanggup oi. Gitu tu ora dah baju tur. Inaya pak kuan nak ka? Sugar ready go. Oh, mana? Ya lah. Wala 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 nak wala. Sigi nak close nak close. Sigi pa jot pa. Oh yeah. Jot pa. Jot pa jot. Jot pa. Mana? Nama pelanggana, wala, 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 wala. Yeah. Nah, pembeliti nak gini karun. Mungkin saya lagi canto. Apa kan? Bugai, gini, bugai. Bukan aku buat dosa. Ada, ada. Kiki, kiki, kiki. Ibu sana tu, jeli. Oh, tu nene peliti. Pelitin ni. Selamat semua sponsor. Yeah, I'm
Raya.